Hatu boleh tak pegang kita? Jawabnya boleh, tak ada masalah. Kalau dia nak pegang, nak, boleh. Kalau Tuhan ada izin, tak ada apa boleh pegang kita. Pakaian kena dengan najis, sah tak kita basuh dengan mesin basuh automatik? Saya kurang jelas. Pakaian kena dengan najis, bila kita masuk air dalam mesin, maka air itu mutan najis. Pakaian lain yang bersih turut kena najis, jadi berlarutan. Jawabnya, wajib kena bilah dengan air bersih setelah dibasuh. Sama ada bilah dengan mesin, kalau mesin itu boleh. Kalau tak boleh mesin bilah, wajib bilah di luar dengan tangan, bubuh cucuk bawah paip biar air lalu semula atas kain. Lepas tu perah, jemur. Soal